Baik. Baik, assalamualaikum. Alhamdulillah, saya Chef Sabri Hassan. Hari ini kita buat program Biker Chef Cook and Eat. So bersama saya ni my close friend Mr. Smith. Okay, so kita baru sampai. So hari ni program kita akan masak untuk anak-anak yatim. So nak tengok bahan-bahan masakan saya kat sini. So I do a simple recipe. So this is a spider pasta. I have a blanching spider pasta. So saya masak lebih kurang untuk 20 pack nak bagi anak-anak yatim rasa. Then so inside here I have all pre-made. Kita ada kita punya pinggan untuk nak rasa. Nah, Smith, tolong kat Smith. Pinggan. Okay. Then kita ada sudu. Sudu dia. And we have nice flour for garnish. Dan inilah dia dia punya Maison Plus. Dia punya. So that is bahan-bahan. Kita ada cheddar cheese. Kita ada sliced sweet cheese. We have salt pepper underneath. Kita ada mushroom. Fresh mushroom. Brown mushroom. Okay. Then lastly. Not least lah. Last not least. Let me wear my Harley hat first. I'm Harley chef. I love to cook and let people eat and taste. So this is after PKP. Ini yang orang kata rak yang pertama yang saya buat program memasak bersama anak-anak yatim di Ulu Yam eh. Ya, yeah, Ulu Yam. Di Ulu Yam eh. So this my apron. And this is my cooking kuali. Kuali. Okay. Pan. So okay, setakat dulu. Off with them.